Sementara itu, Khairi berkata pelajar yang perlu mendapatkan vaksin COVID-19 lebih awal untuk menyambung atau meneruskan pengajian ke luar negara boleh berbuat demikian menerusi aplikasi MySejahtera. Ciri baru itu telah dikemas kini dan boleh diakses sejak 3 hari lalu. Ciri baru ini telah dikemas kini dalam aplikasi MySejahtera dan boleh diakses oleh pengguna sejak 28 Jun. Permohonan vaksinasi awal yang dihantar akan diproses oleh sistem dalam masa 10 hari dan statusnya boleh disemak selepas tempoh tersebut di dalam laman vaksinasi aplikasi MySejahtera pemohon. Permohonan perlu disertakan bersama dengan dokumen sah yang boleh menyokong permohonan vaksinasi awal mereka. Bagi memudahkan urusan DPPV, pelajar perlu membawa dokumen berkaitan ketika temujanji sebagai pengesahan.